Sebanyak 9 pusat pemberian vaksin PPV disenaraikan bagi melaksanakan pemberian vaksin secara terus tanpa janji temu atau walk-in di Lembah Klang mulai hari ini. PPV tersebut ialah KL Convention Centre, Bangi Avenue Convention Centre, Hotel Windham Klang, Dewan Tun Razak Sabak Bernam, Dewan Komuniti Serendah, Movenpick Hotel and Convention Centre KLIA dan Ideal Convention Centre IDCC Shah Alam. Pasukan Petugas Khas Imunisasi COVID-19 CITF dalam satu kenyataan berkata terdapat dua kaedah pelaksanaan iaitu vaksinasi secara walk-in di PPV terpilih di Lembah Klang dan melalui program jangkauan kekawasan di pinggiran Lembah Klang. Kenyataan itu berkata bagi kaedah pertama, program itu dibahagikan kepada dua tarikh iaitu 2 hingga 4 Ogos dikhaskan khusus untuk individu 40 tahun dan ke atas atau golongan komorbid di Lembah Klang. Manakala bagi 5 hingga 22 Ogos pula dikhususkan kepada semua warga negara Malaysia berusia 18 tahun ke atas. Program secara walk-in ini bermula pukul 2 petang pada setiap hari tertakluk kepada hari operasi PPV masing-masing. CITF turut memaklumkan individu yang hadir ke program itu dikehendaki membawa bukti menunjukkan lokasi bermustatin di Lembah Klang seperti alamat, kad pengenalan, lesen memandu, sebarang bil utiliti atau kad kredit, kad pekerja, kad pelajar, surat perjanjian atau lain-lain lagi. Thank you.